Saya percaya di dalam beberapa hari ini, banyak di antara kita yang takut dan panik apabila kita bercakap mengenai coronavirus yang telah menjangkiti banyak orang di seluruh dunia. Lebih-lebih lagi di negara kita Malaysia maupun di negeri kita Sabah. Virus ini telah menyerang ramai orang sehingga akan kita rasa takut dan panik untuk keluar daripada rumah karena kita takut kita juga akan dijangkiti virus ini, karena virus ini belum mempunyai vaksin pada saat ini. Tetapi apa yang saya mau katakan di sini adalah mengenai pengajaran terbesar dari COVID-19 ini. Apakah pengajaran yang kita peroleh daripada COVID-19 ini? Yang pertama, suatu masa tidak lama dahulu, kita sangat gayat melihat orang yang bermata sepet, yaitu ketika Wuhan diumum sebagai wilayah coronavirus. Banyak di antara kita yang coba untuk menyalahkan orang-orang yang datang dari China atau mereka yang berbangsa Cina. Kita mengatakan mereka adalah bangsa yang membawa virus itu datang ke tempat kita. Yang kedua, kemudian apabila kes HH26 mencetuskan gelombang kedua di Malaysia, kita juga berasa sangsi pula bila melihat golongan VVIP. Kita juga mengatakan bahwa mereka inilah yang membawa virus itu ke negara kita dan juga negeri kita. Yang ketiga, tiba-tiba geng tablik disahkan positif COVID-19. Terus stigma itu beralih kepada marhen, bangsa Melayu dan Islam. Kita menyalahkan mereka kerana mereka telah berkumpul di suatu masjid yang mengakibatkan virus itu tersebar di seluruh negeri di Malaysia. Yang keempat, apabila diumumkan puluhan ribu orang India berpesta agama seminggu yang lalu, semua stigma menjadi sama rata. Kita mengatakan bahwa orang-orang yang membawa virus ini bukan sahaja orang yang beragama Islam, tetapi juga mereka yang beragama Hindu. Mereka adalah pembawa virus yang kita katakan pada saat itu. Oleh itu, kita boleh mengatakan bahwa COVID-19 bukan seperti kita manusia, kerana virus ini tidak resis. Virus ini tidak memilih siapa kita, apa agama kita, apa status kita, apa derajat kita. Kerana virus ini akan tersebar kepada semua orang yang terdedah terhadap virus ini. Inilah yang harus kita fikirkan dan inilah yang harus kita ketahui, bahwa virus itu tidak akan memilih siapa kita, tidak akan melihat apa kedudukan kita. Pengajaran yang keenam yang kita dapat ialah, jika ada satu pengajaran terbesar yang boleh kita pelajari dari pandemik ini adalah manusia semuanya sama rata. Pengajaran yang ketujuh ialah, kita sering taksub dengan idea sesetengah bangsa lebih mulia dari yang lain, dan kita sering tenggelam dalam memperjuangkannya. Sepatutnya kita belajar sesuatu dari gejala COVID-19 ini. Yang ke-8, ketika masjid, gereja, kuil dan tokong dikosongkan, keimanan manusia kepada Tuhan meningkat. Ada di antara kita yang merasa sedih apabila tidak dapat menunaikan ibadat kita terhadap agama kita masing-masing. Ada yang merindukan gereja, masjid,
maupun kuil kerana rasa kosong, kerana tidak dapat melakukan ibadat terhadap agama masing-masing. Yang kesembilan, kita memang digalakkan berkata indah tentang agama kita sendiri. Tetapi bila mana kita dengan angku berkata yang penganut agama kita terkecuali dari virus, kita harus melihat diri kita, merenungkan kehidupan kita, kerana saya percaya bahawa Tuhan mahu mengajar kita sesuatu apabila kita angku mengatakan bahawa virus ini tidak akan menyerang ataupun merebak ke agama kita. Yang ke-10, jika kita sadar ketika Wuhan berperang melawan virus, tiada kuasa besar lain ingin membantu. Tetapi ketika Wuhan hampir pulih dan seluruh dunia dalam ketakutan, Wuhan menawarkan kepakaran mereka. Dan inilah yang saya rasakan apa yang mereka lakukan pada saat ini. Dan inilah pengajaran ke-11 yang harus kita pelajari. Pengajaran yang ke-12, jika kita imbas kembali, kita sering mengatakan kata-kata yang kesat ataupun maki hamut kepada negara China, kerana virus itu bermula daripada negara China, sehingga kan kita mengatakan bahawa orang-orang Cina adalah orang-orang yang membawa virus tersebut. Pengajaran yang ke-13, tetapi ketika ini Itali cuba untuk meminta pertolongan untuk mengawal wabak ini. Negara manakah yang cuba untuk membantu negara Itali? Tidak ada negara-negara yang besar yang cuba untuk membantu negara Itali kecuali negara China. Yang ke-14, kita harus tahu bahawa tinggi atau tidak martabat di sisi Tuhan adalah diukur berdasarkan keimanan dan amalan, bukan bangsa, bukan agama, warna kulit dan lokasi tempat tinggal kita. Dan ini harus kita ketahui dan harus ditanam di dalam diri kita. Yang ke-15, mungkin cara Tuhan mengajar kita melalui COVID-19 ini agak perit untuk dilalui. Namun, jika cara ini pun kita masih tidak paham, entahlah, saya pun tidak tahu apalagi cara untuk membuat kita paham. Sesungguhnya, pada ketika ini, kita sepatutnya sudah pun paham bahawa manusia semuanya sama. Dan jika kita paham, tidak ada lagi di antara kita yang cuba melaga-lagakan bangsa, yang cuba melaga-lagakan agama, karena kita tahu bahawa kita semua adalah sama rata dan kita cuba untuk membentras virus ini. Oleh itu, kepada kawan-kawan di luar sana, marilah kita cuba untuk mendengar nasihat yang telah diberikan kepada kita melalui hospital ataupun bagi mereka yang bekerja untuk melawan virus ini. Kita harus menghadkan pergerakan kita. Kita harus tinggal di rumah untuk kita ataupun supaya kita tidak menyebarkan virus ini kepada orang lain. Saya percaya bahawa kita mempunyai kerja yang penting yang harus dilakukan, tetapi kita juga harus ingat bahawa tanpa kesihatan yang baik, kita tidak boleh melakukan apa-apa. Oleh itu, saudara dan saudari, marilah kita berdiam diri di rumah kita